Ini ya, di mana masalah kanser ni di, kita lihat di mana tisu dia rosak. Okay, so jadi hari ini kita tahu tisu ni adalah gabungan daripada sel. So jadi macam mana SNE boleh membantu membiarkan, okay, membiarkan dan juga memperbaiki, okay, memperbaiki tisu-tisu yang rosak. Di mana kalau kita perhatikan di dalam perubatan, dalam ilmu ilmu histologi, di mana sel kita boleh memperbaiki diri dia sendiri. Okay, sel